TV KPM. Hai, hey, assalamualaikum. Selamat pagi. Masih lagi bersama dengan saya Afiq Syazwan dalam Road to Success SPM 2020. Kali ini kita nak subjek pecutan akhir untuk subjek perniagaan. Ha, inilah dia untuk pelajar-pelajar yang mengambil subjek perniagaan tapi sebelum kita mulakan latih tubi macam biasa kita masih lagi memerangi wabak penyakit COVID-19. Jadi, guys, please peka dengan keadaan sekeliling anda. Jangan terlalu leka sebab apa kita kalau nak pergi ke tempat kawasan-kawasan terbuka, kita kena patuhi SOP. Gunakan pelitup muka, hand sanitizer. Jangan lupa sentiasa jaga kebersihan diri, cuci tangan dan apa yang paling penting, jaga jarak anda bersama dengan individu yang lain sekurang-kurangnya satu meter. Ya, dan elakkan untuk bercakap dalam jarak yang dekat. Alright. Baiklah, jadi kita nak fokus pada subjek kita pada hari ini untuk pelajar-pelajar calon-calon SPM yang akan menduduki peperiksaan uh, bagi subjek perniagaan. Tapi kita akan bersama dengan guru jemputan kita. Kita nak tahu juga siapa guru jemputan kita pada hari ini untuk subjek perniagaan. Jom kita sama-sama saksikan profil guru melalui VT yang telah kami sediakan ini. Jom. Ya itu dia Cik Cikgu. Assalamualaikum Cikgu Hamzi. Waalaikumsalam Mafiq. Baik Cikgu selamat pagi. Okay. Selamat pagi. Jadi Cikgu dah bersedia ke untuk uh, melakukan latih to be pecutan akhir ni? Last minute kita nak sentuh satu persatu tapi dalam masa yang sangat last minute secepat mungkin Cikgu. Ada kata-kata kata-kata uh, semangat tak buat mereka semua calon-calon SPM? Baiklah, terima kasih Hafiq. Hmm. Jadi hari ini memang saya datang memang hmm. semata-mata untuk pecutan. Jadi yeah. pecutan tu agak laju. Jadi para pelajar semua perlu fokus untuk kita belajar perniagaan kerana tinggal dua hari saja lagi untuk kita selesaikan mata pelajaran perniagaan yang masing-masing dah belajar lebih dari dua tahun pun subjek ini di sekolah. Ya baiklah. Jadi cikgu sebelum kita mulakan uh, sub, apa uh, pembelajaran kita pada hari ini, cikgu jom kita pergi ke meja sebelah sana terlebih dahulu. Baik. Itu. Um, mematuhi SOP menggunakan baik, hand sanitizer baik, baik. silakan cikgu okay Alright. baiklah jadi sekarang kita nak memperkenalkan pelajar-pelajar daripada SMK Raja Jumaat Port Dickson ha inilah dia murid-murid yang akan bersama dengan kita selamat pagi salam sejahtera assalamualaikum semua sudah breakfast dah sarapan Ah, buka mic, buka mic, buka mic. <laughs> Okey, itu dia. Okey, cuba perkenalkan diri seorang demi seorang. Tak ada siapa ni. Okey, Gan Yi Lei. Ha, ah, kita Atas. ada Oh, cikgu dah boleh buka oh, dah kita buka boleh mas, cikgu. buka mic. Eh? Silakan. Ha-ah. Uh eh, -huh. okay, saya buka mic, dah... saya simpan sendiri dalam poket boleh. saya eh. Kan? Saya pun sama juga. Sebab saya pun pakai blazer. <laughs> Silakan. Seorang demi seorang. Okey, perkenalkan diri para pelajar sekalian, yik. mula dengan Gan Yi Lei. Okey, Gan, silakan. Salam Nama saya Gan Ziplay dari SMK Raja Jumaat. Okey, seterusnya. Seterusnya, Nurin. Oh, tak dengar. Mana mic? Tak dengar, Nurin. Oh, tak dengar. Alamak, Nurin. Oh, tak dengar suara Nurin. Okey, tak apa. Kita next dulu. Kepada next, siapa nama ni, cikgu? Yusaira. Ya, Yusaira. Yusaira. Okey, Yusaira perkenalkan diri. Perkenalkan diri. Yusaira. Ah, Aira. dia mesti tak dengar okay, ni. Okey, pun masih tak dengar juga. Okey, next. Jen. Hugh Jen Han. Uh, nama saya Hugh Jen Han dari sekolah SNK Raja Jumaat. Okey, next. Nurul Shahada. Eh, Nur Syed. Nama saya Nur Syed bin Riyad daripada SMK mesti pakai mak punya pakai ni. Pakai mak punya ni, Pakai akaun mak. <laughs> Okey, baik. Jadi seterusnya. Lim. Selamat sejahtera. Nama saya Lim Ming Han Tari, SMK Raja Jumaat. Okey, baiklah. Jadi inilah dia ke enam, enam pelajar yang akan bersama dengan kita di studio untuk membuat pecutan akhir bagi subjek perniagaan. Okey, jadi sebelum itu kita uh, nak tahu juga pandangan calon tentang subjek perniagaan ini dan kepada pelajar-pelajar di rumah sana bolehlah membuat persediaan. Mungkin nak sediakan alat tulis, buku, buku nota ke. Kita akan saksikan dulu VT tentang pandangan calon mengenai subjek ini dan kita akan berehat terlebih dahulu. Jadi jangan ke mana-mana, semuanya dalam Road to Success SPM 2020. DD TV KPM. DD TV KPM. Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 20 20. Baiklah jadi kita masih lagi bersama dengan Cikgu Hamzi untuk subjek perniagaan. Jadi yes, silakan saya. Cikgu tanpa membuang masa kita mulakan. Okey saya teruskan Baik. untuk a uh, perniagaan pecutan hari ini. Yeah. So tengok kata-kata saya ini it's not too late to strive for the best. Yeah. Jadi uh, pada uh, pada saya pelajar-pelajar uh, dah ada gap yang terlampau lama eh mm -hmm. daripada a uh, kertas terakhir mungkin yang ada agama dan moral yeah. dan ada juga yang terlibat dengan Uh, ...matematik tambahan. Jadi gap masa yang lama ini kita gunakan sebaik mungkin... ...untuk hari ini mm -hmm. dan seterusnya boleh jawab pada 16 hari bulan nanti. Okay, jadi saya teruskan untuk uh, ingatkan kepada para pelajar semua. Uh, semua pelajar pastikan anda dah baca semua 11 topik yang terdapat... ...dalam tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. 11-11 mm -hmm. topik ini sepatutnya kamu dah faham konsep yang ada dalamnya. Jadi apabila kamu dah tahu semua ini... Kamu akan rasa lebih mudah untuk jawab soalan kertas satu dan kertas dua. Ha, jadi, kalau rasa masih ada lagi topik yang belum kamu kuasai, selak buku bermula hari ini. Masih sempat lagi. Hari ini, besok dan pagi selasa nanti. Masih boleh sempat lagi. Okay, jadi, first kali kita akan pergi kepada latih tubi untuk kertas satu. Baik. Kertas satu ini bagi saya sangat penting. Sebab apa? Jawapan telah disediakan. Cuma calon perlu pilih mana yang tepat. Betul, Lufie? Kan? Ya, betul. Ha, jadi, soalan ya. objektif ni. Kita cuba skor untuk 30 ke atas, calon akan rasa puas hati dan akan membantu untuk dapat grade yang lebih baik. Okay, jadi soalan okay. pertama, apakah kaedah yang digunakan oleh kerajaan bagi melaksanakan dasar pemberian subsidi? Hmm. Okey, saya nak tanya pelajar saya. Siapa yang nak jawab soalan ni? Siapa nak jawab? Siapa? Uh, Kita bagi Sabrina. Ah Sabrina, oh. Okey. Sabrina, apa jawapan kamu? D, jualan pada harga bawah kos. Uh, apa yang kamu faham tentang subsidi? Subsidi adalah harga barang yang terlalu... ...pada rakyat pada harga bawah kos. Uh, contoh barang? Uh, Tepung dengan gula. Oh contoh tepung dengan gula barang subsidi Okey jadi kerajaan uh, membantu rakyat dan kita boleh buat jualan pada harga bawah kos ini contoh soalan senang Baik. yang pelajar memang tak sepatutnya salah. Jadi tolong hati-hati bagi soalan yang senang supaya kita tak menyesal bila keluar dewan Perperiksaan tu nanti. Ya yeah, betul. Okey, jadi kita teruskan untuk soalan yang kedua. Boleh cikgu? Okey, apakah bentuk pelepasan cukai yang diberikan kepada syarikat pengeluaran berasaskan bahan mentah tempatan? Kalau ikut ni soalan ni, mm -hmm. soalan soalan famous lah. Ah cuma kita tak tahu mana satu soalan yang akan keluar pada tahun ini. Lah. Mhm. Mm betul. Okey. Okay. Uh, siapa Cuba. boleh jawab soalan ni? Ah okay. uh, Yusairah boleh Yusairah? Ha. Oh boleh cikgu ya, okey ayu sarah kalau kamu jawab apa jawapan kamu uh, jawapan saya C je cikgu elaun cukai pelaburan uh, kenapa kamu pilih C sebab saya dah hafal cikgu ya, uy bagus you oh. oh. dah dah hafal skrip ke dah hafal semua topik-topik <laughs> ni dah hafal ada uh, punya Perlepasan cukai itu. Okey, okay, baik. Okey, bagus, Ustaz Sarah. Betul, tepat sekali. Sebab elaun cukai, oh, C jawapan ni tadi kan? Mm, okay. okay, elaun cukai pelaburan ha. tu memang dia punya fakta dia ialah berasaskan bahan mentah tempatan. Okay. Ha, jadi untuk soalan ini, dia sebenarnya soalan aras rendah tapi mm. dia jadi sukar apabila pelajar tak hafal. Ah. Dia tak tahu poin-poin yang terlibat. Mm -hmm. Jadi untuk kertas satu ke kertas dua, saya ingatkan pelajar untuk tahu setiap uh, poin dalam pelepasan cukai ini mm -hmm. apakah poin yang kita boleh tulis dan ingat. Mm. Yeah, haa, jadi haa, tanya saya harap bukan saja Yusairah semua pelajar saya dan termasuk penonton di rumah dah kuasai tajuk ni dengan baik insyaAllah okay. baik okay, terus soalan yang soalan ketiga Okey, okay. ni soalan ada gambar sikit Ah. ok Afiq boleh bacakan soalan saya boleh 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 gambar berikut berkaitan dengan salah satu sumber pembiayaan antara berikut yang manakah menjelaskan sumber pembiayaan tersebut Okey, saya tak naklah okay. tanya Afiq dulu sumber pembiayaan apa kan haa. nanti Afiq jawab lain pula kan <laughs> pembiayaan lain nanti <laughs> jadi Afiq rasa nak tanya siapa ...apa soalan ni? Okey, kali ni saya nak tanya Gan lah. Kita cuba tanya Gan. Ha, Gan. Ha, oh, pelajar okay. bangsa Cina. Ha, Gan Yi Le. Apa jawapan anda? Uh, jawapan saya satu dan tiga. Bol. Apa? Hmm. Satu dan tiga. Satu dan tiga. Hmm. Satu dan tiga. Okey, sebelum kamu bagi jawapan tu saya nak tanya. Ini sumber pembayaran apa? Yang ni sumber pembayaran pajakan. Oh, pajakan. Betul. Bagus, Gan. Dia jawab pajakan konsep yang dijawab satu ialah pengecualian atas kos penyelenggaraan uh -huh. syarikat yang bagi pinjam mesin putus tik ini dia akan selenggara. Uh -huh. Yang ketiga penggunaan aset mengikut tempoh tertentu berapa tahun. Biasanya ni kalau di sekolah okay. ada buat konsep ni kita tak beli mesin tu, uh -huh. kita sewa, kita bayar sewa. Kalau rosak kita telefon untuk yeah. datang repair. Ah, betul. Okay, jadi Gan kefahaman kamu terhadap konsep uh, pajakan tu jelaslah saya harap hmm. kamu tak terkeliru sebab soalan uh, sumber pembiayaan ni ada banyak yang tahun lepas SPM kertas 1 dah keluar tentang overdraft. Oh ha, jadi pelajar okay. boleh ambil perhatian untuk topik-topik yang lainlah. Mhm. Ha, okey eh. Jadi saya teruskan untuk soalan terakhir objektif, soalan hmm. pengiraan. Okey soalan pengiraan ni pelajar cemas sikit bila tengok. Yeah. Okay, dia bila nampak je soalan pengiraan, dia kata, oh soalan ni memang susah ni. Mm -hmm. Ataupun dia akan pilih baling dadu. Jawab je lah, mana-mana. <laughs> so, uh. saya harap pelajar-pelajar saya dan pelajar di luar sana dah bersedia untuk yeah. jawab soalan pengiraan. Pastikan kalkulator bawa lah dalam uh, Dewan Perperiksaan. Yeah. dan tips untuk soalan pengiraan, mesti hafal formula. Yeah. Tiada benda yang senang. <laughs> untuk dapatkan A itu, usaha lebih sikit. Okay, yeah. jadi, kita tengok. Uh, berdasarkan maklumat berikut uh, daripada perniagaan RJ Trading bagi tahun berakhir 31 Disember 2019. Mm -hmm. Okey berdasarkan maklumat ini soalannya berapakah nilai pusing ganti stok? Okey ini selalu yang membantu saya dalam kelas soalan pengiraan ni. Uh, Okey Hugh Jenhan. Jadi saya oh. nak terus tanya dia lah kat sini. Okey mari kita tanya Hugh. Uh, Hugh Jenhan. Okey Hugh, kira. Jawapan saya D. Sudah kira ke? Ui, cepatnya kira. Ha, ah, sudah. Okey, apa formula pusing ganti stok? Kos jualan bagi stok purata. Kos jualan bagi stok purata. Tapi saya tak nampak stok purata pun dalam jawapan ni. Macam mana awak dapat stok purata? Inventory awal tambah inventory akhir bagi dua. Okey, inventory awal tambah inventory akhir bahagi dua sama dengan stok purata dan dia buat 120000 bahagi berapa bahagi berapa 26000 28000 ah ya 28500 kan betul Ah, Okey yeah. jadi jawapan yang dia dapat ialah di 4.21 kali. Jadi soalan pengiraan bagi calon yang menghafal formula ni advantage untuk kertas 1 dia senang nak kira untuk kertas 2 pula mm -hmm. uh, apabila dia tulis saja formula pun dia dah dapat markah. Oh okay. Ajit, contohlah dia tulis formula tapi dia kira salah markah mm. tetap ada untuk oh, dia hafal formula, formula tu. Jadi perniagaan ni sebenarnya banyak memudahkan pelajar untuk sekolah. Mm. Jadi saya rasa tiada sepatutnya dalam kalangan pelajar. Tak salah saya saya dengar dalam dekat 89000 calon perniagaan tahun ni. Ya. Yeah. Sepatutnya dalam kalangan mereka ni tak ada rasa niat untuk gagal ataupun sekadar nak dapat E atau D mm. subjek ini Sebab so, mm. ini merupakan subjek elektif. Yeah. Jadi buat apa kita ambil subjek elektif semata-mata untuk lulus? Lulus. Kalau boleh mm. pergi sampai A lah. Ya, yeah, betul? Ah ha, okay. Ini soalan objektif, empat lah kita pergi hari ini. Kalau nak yeah. pergi semua, uh, tak sempat kita hari ini. Yeah, kalau ada dua hari untuk praktis, uh, mungkin cukup. Dua hari memang saya akan pergi setiap bab. <laughs> setiap bab tu kita akan pergi lah. Yeah, tapi kita uh, ada tapi, satu jam sahaja. Okay, jadi uh, memang latih to be soalan objektif ni hmm. sangat berguna pada saat-saat akhir ini untuk yeah. bantu dia elakkan kecuaian pada poin-poin yang senang. Hmm. Uh, jadi teruskan buat latih to be objektif ni untuk dia kekal momentum dapat 30 markah ke atas untuk kertas satu. Baik. Jadi habis kertas satu tu saya akan pergi untuk kertas dua. Boleh ke teruskan lagi, Hafiz? Boleh, cikgu. Sempat. Teruskan. Okey, hmm. jadi untuk kertas dua, uh, pada 16 hari bulan bermula pada jam 10 pagi sehingga 12:15. Okey, calon akan dapat kertas untuk bahagian A, bahagian B dan C. Apa yang saya nak ingatkan calon, bahagian A ada 6 soalan, pilih 5 yang terbaik. Bahagian B ada tiga soalan pilih dua yang terbaik uh -huh. dan satu soalan kajian kes wajib jawab. Jadi kebanyakan pelajar dia tak akan jawab bahagian C dulu. Dia akan pergi bahagian A. Ambil masa kamu untuk pilih. Kalau kamu tengok soalan 1 2 3 a pattern ah uh, pattern soalan SPM baru 2 tahun eh. Kita oh. nak compare banyak pun tak boleh. Yeah, so uh, kertas perniagaan ni masih lagi baru. Ini ialah batch yang ketiga. Oh, ha, batch okay. Batch yang ketiga. Jadi soalan 1, 2, 3, 1, 2 3 ialah tingkatan 4. Mm uh -huh. Soalan 4, 5, 6 ialah tingkatan 5. Jadi pelajar uh, yang rasa dikuasai tingkatan 5 itu lebih, dia mungkin akan pilih 4, 5, 6 lah. Yeah. Diikuti dua lain. Saya suruh pilih dulu. Tapi kalau masa itu ada, buat je semua. Nah, tak ada masalah. Ha, tak ada masalah. Hmm. Ha, markah akan diberikan kepada ha, jawapan yang tertinggi sekali. Ya, yeah, baik. Ha, jadi, advantage, jangan buang masa. Kalau nak pergi tandas tu, Pergi tanah lebih awal sebelum start kertas hmm. gunakan 2 jam 15 minit tu dengan baik okay, soalan B pilih dua memang selalunya 2 tahun ni ada soalan pengiraan eh ya, dekat bahagian B hmm. soalan B ni pilihan jadi kalau pelajar tak kuasai pengiraan hmm. dia memang tak pilih soalan pengiraan hmm. tapi ruginya soalan pengiraan ni selalu partner soalan dia tu soalan ni agak mudah yeah. jadi kalau dia boleh jawab soalan yang mudah kemudian soalan pengiraan tu dia biarkan kosong ah rugilah markah Rugi dekat markah situ. Di situ sedangkan yeah. soalan pengiraan ni aa, walaupun dia ada mirip macam akaun, mm -hmm. tapi dia tak sesukar Account. soalan akaun lah. Yeah. Okay, jadi kalau pelajar akaun yang ambil perniagaan, dia memang selambalah lah jawab. Ya yeah, betul. Lagi selamba. Mm -hmm. Tapi pelajar-pelajar Raja Jumaat saya ni pun selamba juga soalan pengiraan. ni boleh. Ha, dia ha. dah kuasai dengan baik lah nampak. Sonyum je kan masing-masing. Ha, <laughs> Yakin okay. je nak duduk apa perasaan waktu hari selasa ni. <laughs> Okey. <laughs> jadi yang last sekali ialah soalan kajian kes. Memang mm -hmm. soalan ada petikan, ada jadual, yeah. ada gambar. Ha, itu memang Calon sebenarnya dia rasa macam susah soalan kajian kes. Tapi hari ini saya tunjukkan bagaimana kaedah mudahnya dia boleh baca soalan kajian kes ni dan boleh skor markah yang tinggi untuk soalan kajian kes. Okey, saya teruskan Afiq. Baik, silakan. Okey, sebelum pergi kepada kertas dua ni, uh, just uh, saya makan semula kata-kata kunci yang terlibat dalam kertas perniagaan. Uh, Okey, jadi kat sini hanya saya senaraikan Kaedah jawab tu sepatutnya boleh tonton dalam uh, YouTube Didik TV dan TV7, perniagaan. Saya dah terangkan setiap satu bagaimana calon perlu tulis jawapan untuk setiap kata kunci ini. Kata kunci ini penting, Fik. Yeah, Sebab so, jika mereka uh, salah jawab, sepe uh, tidak seperti apa yang kata kunci minta, mm. dia akan kehilangan markah mm -hmm. tanpa dia sedar. Walaupun jawapan itu betul. Ha, jawapan itu ha. mungkin betul. Mungkin hmm. jawapan mungkin contoh. Sikitlah, Fik. Contoh terangkan. Ada empat markah. Mm -hmm. Dia bagi empat fakta. Yeah. Empat fakta tu kita tak nak. Kita nak terangkan kalau empat markah. Fakta huraian, fakta huraian. Hurayan. Baru dia dapat markah empat penuh. Yeah. Kalau tak, dia akan rugilah. Ha, jadi pelajar-pelajar okay. saya yang kat sini ah ha, tolong ingat. Ha okey murka saya tu kalau dia tak ikut apa yang telah saya terangkan. Yeah. Ha, daripada dia mula-mula menjengah subjek perniagaan mm -hmm. 2018 eh 2019 mm. masuk 2020. 2021 pun study ni lagi. Yeah. Jadi uh, no excuse anymore. Baik. Ha, okey saya mm. dah cakap dah 12 hari masa gap yang ada. Mm -hmm. Terus score untuk dapatkan A. Boleh. Okay, kita tengok contoh soalan. Soalan. Okay, uh, sedikit uh, kata kunci yang saya gunakan hari ini. Kita boleh tengok. Okay, kata kunci yang pertama uh, berkaitan jelaskan. Okay, mm -hmm. Saya bacakan soalan. Encik Mukar Robin ingin mengusahakan tanaman berasaskan buah-buahan tempatan di tanah seluas 5 eka dan bercadang membuat permohonan pinjaman daripada Agrobank. Jelaskan prosedur permohonan pembayaran yang perlu dilakukan oleh Encik Mukar Robin. Sebenarnya soalan ni dah banyak kali dah ajar dalam kelas. Jadi oh. uh, sepatutnya pelajar uh, boleh. Kalau prosedur biasa kan tulis jawapan tu ikut urutan. Ah, uh, okay. dia kalau tak ikut urutan, dia akan ada miss point kat situ lah. Uh -huh. okay, contoh jawapan, saya nak dengar. Uh, Lim Ming Han. Lim. Okay, Bagaimana prosedur? Yeah. Apa jawapan kamu? Okay, okay. Um, jawapan poin pertama ialah menyediakan rancangan perniagaan. Okey, betul menyediakan rancangan perniagaan. Poin kedua ialah mendapatkan rancangan baik mendapatkan khidmat nasihat pegawai Agrobank. Okey, mendapatkan khidmat nasihat daripada pegawai Agrobank yang kedua, yang ketiga? Ketiga ialah menghantar permohonan untuk diproses. Menghantar permohonan Kemudian untuk diproses. diproses. Okey, dah dapat khidmat nasihat hantar. Kemudian Kemudian Koi keempat ialah mendapatkan jawapan lulus atau tidak tadi oh. pada pihak Akobik. Okey, dapat jawapan lulus atau tidak. Ada lagi? Um, ada satu lagi. Ada satu lagi. Ingat ke tak ingat? Tak ingat? Tak hmm. ingat. Tak, tak apa dapat empat tu pun dah Alhamdulillah syukur dah dapat empat per lima markah oh, okay. tapi kalau keluar soalan ni kamu kena tambah satu lagi poin Okey, saya oh, okay. tunjukkan jawapan apa, dia? apa yang disebutkan ni daripada menyediakan rancangan perniagaan hmm. sehingga empat tadi tu hmm. menghantar permohonan oh sorry Okay. okay. Uh, menyediakan dokumen lengkap Hantar permohonan kemudian dapat pemohonan lulus ke tak lulus, lulus dia mungkin tidak. boleh tambah lagi jawapan uh, menandatangani kontrak dengan agrobank memperoleh surat kelulusan hmm. jadi pelajar bila soalan ni tentang agrobank masukkan jawapan perkataan agrobank tu dalam jawapan Baik. ni soalan ada stimulus eh yeah. soalan ada stimulus jika calon tulis jawapan tidak uh, merujuk kepada soalan mereka akan dikenakan penalti satu markah Oh, sedangkan dikasih tulis betul dia kata, menjadikan RP, mendapatkan himat nasihat yeah. hantar borang, mendapat kelulusan mm -hmm. men menandatangi perjanjian yeah. tapi dia cerita umum saja mm. dia dapat lima markah kemudian dia akan tolak satu markah kerana tiada kaitan dengan stimulus okay. ha, jadi Ayat. pastikan pelajar menceritakan jawapan berkaitan dengan stimulus okay. boleh saya teruskan kata kunci berikutnya? boleh, boleh. silakan okay. cikgu kata kunci berikutnya terangkan Okay, terangkan. Uh, Afiq, boleh baca kan? Boleh. Gaya pengurusan negatif boleh menyebabkan persekitaran kerja yang tidak kondusif dan tidak produktif. Okay. Terangkan gaya pengurusan yang dimaksudkan. Empat okay. markah. Okay. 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 Tadi Afiq nak dengar suara siapa tadi? Ah, Saya nak dengar suara. Silakanlah cikgu. Cikgu nak dengar suara siapa? <laughs> ah, tadi kita tak dengar suara Nurin kan? Ya. Yeah, Mikrofon, kan? okay, ah, Mikrofon dia kan? Sekarang kita tengok. Mikrofon dia lah. berfungsi ke tak? Nurin. Cubaan suara. Soalan Alhamdulillah soalan minta, Dengar pun soalan ini minta saya terangkan okay. Jadi saya akan tulis jawapan Dua fakta dan dua huraian Okey bagus Yang pertama Yang pertama gaya pengurusan laissez faire. Laissez faire. uh, Yang Ya ia, Ya ia, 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 Iaitu majikan memberi kebebasan kepada pekerja. Okey, penerangannya betul. Oleh itu, oleh itu, pekerja mengambil kesempatan. Okey, banyak tu huraian tu lagi seterusnya kedua gaya pengurusan autokratik majikan yang tegas. Majikan yang terlampau tegas. Okey Nurin, terima kasih. Terima kasih Yurin. Okey, ha. dia sebut tu gaya pengurusan laser fair. Afiq boleh eja laser fair? Laser fair. L E I -S, S S E Z F A I R E. Okey Afiq. Ejaan yang tepat. <laughs> yeah. Tapi uh, baguslah. Tapi ha. kalau soalan uh, pelajar dia eja yeah. tak tepat ha -ha. tapi bunyi dia ada kita Boleh. terima markah Ooh. tu. Jadi Baik. janganlah risau tak reti sangat eja kan. Hmm. Ha deja asalkan bunyi lasers fair okeylah. Okey okay, okay. gari pun se lasers fair yang disebutkan Nurin tadi. Mm -hmm. Kita tengok dalam jawapan. Uh, yang ni majikan memberi kebebasan. Jadi ada berlaku tingkah laku. Kat sini mana tadi Nurin tu diterangkan ada dua huraian tau. Okay. Fakta sepatutnya satu huraian. Mm -hmm. Tapi sebenarnya bila terangkan satu fakta, ada dua huraian. Dua-dua huraian tu ada markah sebenarnya. Oh, jadi dua-dua. Dua, -dua, ha, dua, -dua, dua, -dua dia ada satu terima. fakta, dua dua markah huraian. Okey. Dia tinggal satu lagi fakta. Ha. Fakta yang dia sebut berikutnya tadi, gaya pengurusan autokratik. autokratik. Dikatakan tindakan majikan yang tegas. Raja mm -hmm. saya memang saya ingatkan. Jawab biar lebih Biar melebihi kendak soalan Kadang-kadang kita tak perasan Apa yang kita tulis tu Mungkin tersilap tulis Jadi kita ada backup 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 yeah. Biar tulis lebih Saya rasa 2 jam 15 minit tu Pelajar boleh gunakan Sebaik mungkin Untuk tulis lebih mm. Sebab saya tak nak nanti Bila dia keluar dewan Sebab habis si peperiksaan ni Dia dah hilang terus dah Perniagaan ni yeah, Walaupun Dia boleh gunakan Untuk ke arah keusahawanan mm. Ataupun nak sambung belajar yeah. Masih boleh pakai lagi lah Betul okay, mm. Bagus Nurin jawapan tu okay, Saya teruskan untuk kata kunci berikutnya huraikan. Ha, huraikan ni tolong hati-hati. Pelajar selalu tak ambil berat tentang kata kunci huraikan sebab dia rasa huraikan ni jawab macam biasa je. Yeah. Ha, kalau Afiq lah, huraikan nak jawab macam mana Afiq? Huraikan? Hmm. Kita perlu sertakan fakta kemudian kena ada huraian. Okey, fakta ha. huraian lah. Hmm -hmm. Fakta huraian, huraian, huraian lah. Ha. Okey, Afiq bagi fakta huraian, huraian, huraian. Kalau markahnya 6, Afiq akan dapat maksimum sampai 4 je. Oh, empat saja. Ah ha, kenapa apa yang kurang? Ha. Kita try tanya. Ah ha, tu tadi mikrofon Yusaira tu tak bunyi juga. Okey, ha, tak bunyi tak ha, bunyi. Yusaira. Ah Yusaira. Soalan ni huraikan sumber okay. fizikal tersebut. Bagaimana kamu akan jawab soalan ni? Uh, jawapan tu saya akan ada satu fakta, ada huraian, huraian? ada contoh. Yes, yeah, oh, contoh. contoh. Fik, jangan lupa yang saya tu. Saya lupa ada contoh. Betul. <laughs> Okey dia akan dapat full mark lah. Uh -huh. Jadi untuk soalan ni Yusaira, huraikan sumber fizikal. Eh, soalan ni ada gambar eh. Ada gambar maksudnya ada stimulus. Jawapan hmm. mesti berkaitan dengan stimulus. Okey okay, okay. Yusaira, apa jawapan kamu? Ah, uh, point point yang pertama. Okey. Saya akan tulis uh, bangunan. Bangunan, okey. Apa penerangan uh, bangunan. kepada bangunan? Uh, merupakan tempat menjalankan operasi perniagaan. Okey, itu penerangan kepada fakta tersebut. Contohnya? Mm -hmm. Contohnya seperti bengkel kereta auto for you. Okey, dia ada tulis sini, bengkel kereta auto for you. Ambil je. Ambil daripada gambar ni bawa turun sebagai contoh, Vic. Oh, ha, jadi betul, okay. you serah. Okey, dia dapat tiga markah. Okey, okay. mana datang tiga markah berikutnya? Oh yang kedua. Okey. Saya akan tulis stok. Okey, stok. Penerangan kepada stok? Ah uh, iaitu barang yang perlu disimpan bagi memastikan bekalan berterusan. Okey, mantap jawapan tu seperti dalam buku teks. Ya, baik. Okey. Contoh uh, alat ganti kenderaan. Ah nampak contoh okay. alat ganti kenderaan alat berkaitan kenderaan. dengan bengkel ni. Yep. Jadi Исerah bagus dia akan dapat 6 markah dekat situ. 6 markah cukup. Okey cukuplah komplit. kalau dia rasa nak tulis lebih berkaitan gambar tu mungkin dia akan masuk mesin peralatan peralatan teknologi maklumat tapi yang penting mesti fakta huraian contoh. Kalau dia tulis fakta je, fik yang wanita atas ni bangunan mesin peralatan stop dia akan dapat situ nampak ada 4 markah betul. Tapi sebab ini fakta dia akan dapat 2 je markah. Sebab nampak untuk soalan ni mana-mana dua fakta, dua huraian, dua contoh. Mengikut stimulus gambar tersebut. Baik, cikgu. Ah, okay. Terima kasih, cikgu. Ah, penerangan yang sangat lengkap. Jadi, kena ingat. Kena ada fakta, huraian dan juga contoh. Baik, kita akan sambung lagi selepas ini untuk ah, kajian kes. Ya, cikgu, ya? Oh, ah, tapi, kita tak habis lagi kertas dua ah, ni. Mungkin ada sikit lagi. Ada sikit lagi. Ah, jadi, kita akan sambung selepas ini. Jadi, anda semua jangan ke mana-mana. Boleh berehat terlebih dahulu. Semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM Didik TV KPM Ya, kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya Afiq Syazwan dan juga Cikgu Hamzi untuk subjek perniagaan. Baik Cikgu, mari kita sambung di mana kita terhenti tadi. Silakan. Okey, tadi kalau ikutkan untuk kertas 2 saya rasa dah selesailah. Mm -hmm. Asalkan pelajar uh, fahami kata kunci. Okay. Tapi apabila dia fahami kata kunci pun, uh -uh. tapi kalau isi kandungan dia tak tahu pun tak boleh juga. Ya, betul, ha, ya. seperti yang saya bagi tu di awal rancangan tadi 11 topik tu uh -huh. dia mesti kuasai dengan baik. baik. Apabila kuasai konten tu dengan baik barulah kita sesuaikan dengan kata kunci berikut untuk jawab soalan untuk dapat markah semaksimum mungkin. Okey, jadi untuk pastikan markah tu sentiasa banyak, nah, ada ke soalan yang kita boleh sasar untuk skor perniagaan ni? Hmm. Ada. Oh, ada. Di mana kita nak cari sebenarnya? Kita tengok soalan kajian kes. Hari okay. ini kita mesti tahu bahawa soalan kajian kes ini ialah... ...lubuk markah yang perlu dimanfaatkan. Oh. Sebenarnya kebanyakan pelajar dia rasa soalan kajian kes ni susah. Ya, betul. Sebab soalan kajian kes ada petikan, mm -mm. ada gambar, ada graf... ...mungkin ada carta. Mm -mm. Jadi menyebabkan pelajar rasa susah. Mm -mm. Tapi bila gunakan kaedah yang betul, cara yang betul... Ha, sepatutnya pelajar tu akan boleh jawab dengan baik. Okay. Contoh saya biasa gunakan dalam kelas saya lah. Yeah. Okey. saya buat soalan kajian kes. Uh -huh. Okey contoh uh, uh, Minghan saya nak tanya. Lim Minghan. Dia ya, cikgu. Ah uh, macam mana sepatutnya kita jawab soalan kajian kes? Uh, untuk jawab itu kajian kes kita perlu baca soalan dahulu. Okay. Lepas tu gariskan poin yang penting pada soalan. Okey. Dan fahamkan soalan dan baru kita bacakan kes. Okey, bagus Mihan. Saya harap kamu boleh gunakan tips itu untuk 16 hari bulan tu nanti. Yeah. Okay, jadi, seperti yang Mihan sebut tadi, uh, baca soalan dan kena pasti topik dalam setiap soalan. Sebab apa? Uh, kita kena kena kenal pasti isu apa yang ada pada setiap soalan. Okay. Baru kita akan alert lah. Kemudian biasanya jawapan memang ada dalam kes tinggal pelajar nak keluarkan jawapan tu dan tulis dalam jawapan. Oh, dan mungkin okay. tambahan markah lagi dia akan ambil dari luar. Lah. Uh -huh. Okey jadi soalan ada soalan-soalan kebat juga tak apa. Yang penting poin yang memang dah disediakan tu bawa keluar. Kita gunakan. Ha, gunakan sebaik mungkin. Okay, jadi jawapan soalan ni melibatkan 4 ke-5 topik Uh, dan markah memang dikiralah jangan tinggalkan kosong. Jangan rasa sekarang dah niat-niat tak nak jawab soalan kajian kes. Rugi besar. Ya, uh, rugi besar. Okay, jadi soalan. Okay, saya ada tunjukkan contoh soalan. Boleh kalau pelajar ada uh, simpanan uh, soalan kajian kes SPM uh, 2018. Okay, tahun pertama. Ini contoh soalan. Nampak dia ada petikan, dia ada gambar, dia ada graf. Okay. Jadi Jangan terus baca sebab nanti pelajar akan stres. Biasanya pelajar akan jawab kajian kes ni dah pukul 11 lebih dalam dewan, Fik. Yalah, kalau dewan ujur. ada ekon tak apa, Fik. Sejuk. Oi. Kalau dewan panas pukul 11.30 tu, tu, <laughs> dia dah tak dah sabar. Dah berpeluh dah dahi ni. Tambah-tambah kalau dia paper terakhir ni, dia ha. dah tak sabar dah. Mak punya masakan kat rumah dah menanti-nanti. Yeah. Ha, Okey, jadi sabar. Sabar dulu sehingga hmm. 12.15 masa tamat menjawab. Jadi kita baca soalan dulu. Okey, kita tengok soalan. Okey, yang pertama eh terangkan klasifikasi perniagaan Lia layer, layer Enterprise, LLE. Okay, contohlah, pelajar dah baca soalan, dia nak tahu soalan ini tajuk bab apa. Bagi tahu dulu. Okay, contoh, Nurin, klasifikasi ini bab berapa? Klasifikasi perniagaan? Bab 1, tingkatan 4. Oh, tingkatan 4. Klasifikasi ini tanya tentang apa? Saiz dan sektor. Okey, bagus. Nampak? Bila dia tahu, empat markah terangkan dua hmm. fakta dua huraian so saiz ada dua markah sektor ada dua markah okey yeah. dia dah alert kat situ so seperti mana saya tulis okey dua fakta dua huraian yeah. okey soalan B bersetujukah anda dengan cara pembungkusan yang digunakan oleh LA, LLE beri alasan anda jadi soalan ni uh, mungkin pelajar tak boleh refer mana-mana buku yeah. dia kena tengok case Oh. Ha, tengok kes Jadi saya rasa soalan ni Bila tanya tentang kes Siapa-siapa pun boleh jawab yeah. Pilih setuju atau tidak Sebab dia tanya Bersetuju ke anda Ingat ya eh? Soalan SPM Jika tanya pendapat Atau suruh buat pilihan mm -hmm. Tak ada salah mana-mana Awak -mana. pilihlah mana-mana hmm. Berserta alasan Kalau dia nak jawab dua-dua pun Boleh sebenarnya Fik oh, ha, Boleh okay. Soalan C Mengapakah Encik Azam membuat keputusan sedemikian? Okey, dia gariskan keputusan sedemikian. So, apabila dia baca case nanti, dia akan alert apa keputusan Encik Azam ni. Hmm. Ha, jadi kita dah sedia kat sini. Okey, kat sini dah ada. Kemudian di, apakah trend perniagaan LLE bagi tempoh 3 tahun? Ini pun 2 markah. Rujuk pada graf ni, soalan bab 2 tiga 4, trend. Dan last sekali, jelaskan tindakan lain. Okay, biasanya soalan kajian kes, soalan E ini dia susah sikit sebab dia minta uh, pendapat pandangan pelajar soalan yeah. kebat lah. Jadi yeah. bila soalan kebat ni uh, pelajar mungkin dia rasa mencabar sikit nak jawab. Yeah, betul. Tapi yang awal-awal ni boleh jawab dengan baik sepatutnya. Okay, okay, jadi saya nak ajarlah sepatutnya cara mudah untuk jawab soalan kajian kes. Apabila kita dah tahu setiap topik isu yang nak ditanya dalam kes hmm. baru kita baca kes. Okay. Bila kita baca kes, kita nampak je point, kita tandakan berhenti di mana-mana tempat tersebut and then kita jawab soalan A. Saya hmm. bagi tahu, soalan kajian kes ni untuk 2 tahun SPM ni, uh, soalan tu di, disusun ikut perenggan by perenggan. Oh. Kalau baik. tak perenggan pun dia akan memang menurun lah. So daripada hmm. perenggan pertama tu soalan yang A, hmm. kemudian diikut soalan B. Uh, jadi baca hati-hati Jangan stres. Okey. Okey, saya so. nak tunjukkan cara mudahnya untuk soalan kajian kes ni. Okey. Oh, okey. Boleh tengok, saya nak buat sesi macam dalam kelas sikit. Baik, boleh? Okey, ah. saya dah sediakan ni. Oh, penat ni macam nak kena observe fik. Yeah. Saya sediakan bahan ni. Okey, <laughs> <Okay>, faham? <laughs> okey, jadi apabila calon baca, baca soalan, dia tadi terangkan klasifikasi. Mm -hmm. Dia dah nampak klasifikasi. Okey, soalan satu. Jadi baca yang pertama baca perenggan pertama. Apabila dia baca perenggan pertama, seperti yang Nurin cakap tadi, yeah. berkaitan uh, saiz dan sektor. Mm. Dia tahu saiz dan sektor ni apa ceritanya. Jadi apabila dia baca petikan daripada Lia layer, layer Enterprise ini, dia akan nampak sini dibantu oleh 10 orang pekerja tetap. Oh, mm. biasanya jumlah pekerja ini berkaitan dengan saiz. Yeah. Okey, saiz. Okey, okay. okay, ini okay, dah ada saiz. Kemudian dia baca lagi, dia tak jumpa pun sektor. Baca lagi. Perniagaan LLE menjual kek sejuk beku menjual kek sejuk beku. Okey dia kata oi ni dah memang soalan pertama tanya ni. Yeah. Jadi dia berhenti dulu dekat sini contoh berhenti jawab soalan A. Soalan A terangkan klasifikasi dia akan jawab a uh, saiz kecil. Mm -hmm. Ah tu jawapan daripada luar. Saiz yeah. kecil. Kemudian dia kata kenapa saiz kecil? Ambil 10, 10 orang, orang pekerja, pekerja tetap turunkan dalam jawapan. Oh. Yang kedua sektor. Dia tengok dia jual kek jual kek berkaitan perkhidmatan. Yeah. Okay, kita jual kek Serius. jadi sektor perkhidmatan ialah sektor ketiga. Ya. Yeah. Okay, sama ada dia jawab ketiga atau tertia tak ada masalah. Mm. Dia sektor primer, sekunder, tertia. tertia. Tapi kalau dia tak ingat pun istilah ni, mm. dia boleh pakai yang pertama, kedua, ketiga. Baik. Tak ada masalah Fik. Hmm. Okey, yang sama untuk paper perniagaan ni, kalau istilah tu dia memang tahu bahasa Inggeris, mm. uh, tulis je dalam bahasa Inggeris. Tak ada masalah. Tak ada Jangan masalah tulis juga. dalam bahasa Arab je. Ah bahasa Arab ke bahasa Tamil ke mungkin itu dah terlalu advance tu. Ah, tu terlalu advance lah susah <laughs> sikit lah Jadi yeah. bahasa Melayu bahasa Inggeris tu so kita consider lagi untuk terima jawapan tersebut. Bye. jangan suka apa perse. Ah yang betul betul. Okey, jadi dia dah dapat jawapan ni. Okey, kemudian kita pergi soalan B. Soalan B hmm. tadi macam lebihkan soalan terbuka eh. Maknanya yeah. pelajar tu kalau dia tak baca buku pun dia, dia memang boleh jawab. jawab. Contoh yeah. macam ni, Bersetujukah anda dengan cara pembungkusan? Afiq nampak tak cara pembungkusan? Nampak? Okey, saya tanya Afiq. Afiq setuju ke tak setuju dengan cara pembungkusan ni? Ehh uh, antara setuju dengan tidak saya pilih setujulah cikgu. Okey Afiq pilih setuju. setuju. Afiq pilih setuju je dah ada satu markah. Oh setuju pun ada markah. Cakap setuju je. Belum Kalau cakap apa, apa lagi? Pilih tidak setuju pun dapat markah juga. Dapat juga markah. Oh baik. Okey apa sekarang Afiq pergi yang setuju dulu. Setuju dulu. Kenapa Afiq setuju. Okey uh, pertama Afiq nampaklah tengok-tengoklah. Eh uh, saya nampak menariklah sebab dia dia macam macam ada warna Jadi, Afiq kata sebab mena dia macam menarik dia uh, ada warna uh -uh. menarik tu satu markah Afiq yeah. warna tu markah yang kedua eh Oh, ada want. One... Oh. Ingat eh, soalan SPM untuk perniagaan eh. Kalau dia buat soalan tu berwarna, yeah. jangan ingat saja-saja kita habiskan duit nak printing berwarna tau. <laughs> Macam kat sekolah oh. pun kita cikgu pun print ah ha, ambil yang tak berwarna aje. Yeah. Yang berwarna tengok saya punya contoh. Ah, ha, betul je, so, saya buat dengan pelajar saya. Mm -hmm. Nak bagi berwarna semua tapi kadang kita bagi je. sebab kita nak dia biasakan dengan soalan SPM. Oh, jadi kalau berwarna pun maksudnya ada kena, -kena Rafiq jawab, dengan jawapan. Setuju, menarik, berwarna, dah ada tiga markah Rafiq. Oh, Okay baik. tiga markah. Mana-mana Contoh jawapan. Afiq kata tadi setuju. setuju. Kalau tak setuju. Ha, kalau tak setuju macam mana pula? Okey ha. Afiq. Kalau Afiq tak setuju pula, apa pandangan Afiq tak ada kalau rasa tak setuju lah? Uh, saya rasa hmm, macam mungkin pembungkusan tu tak apa nak sesuai kot. Tak sesuai ha, lagi. Tak apa nak sesuai. Kemudian mungkin uh, apa ya. Terlalu terbuka. Dia macam yang yang pertama tu terlalu terbuka ni kan? De, ni dah masuk dalam pinggan Fi. Oh tu dah letak dalam pinggan. Ha, ni pembungkusan dia. Pembungkusan dia dalam kotak. Eh, banyak warna ke pembungusan dia? Tak. Ah banyak warna. Satu tak, warna je kan? Satu warna saja. Satu warna. Ha. Okey, okay. okay. jadi macam untuk soalan tanya tentang pendapat ni, mm -hmm. boleh pilih. Kalau calon mula-mula dah pilih setuju yeah. and then dia bagi alasan, tiba-tiba dia rasa macam, eh kalau aku nak pilih tak setuju macam mana? Hmm. Tak apa kalau rasa ada masa, dia boleh tulis jawapan tu di bawah pula setuju oh. alasan tak setuju alasan oh, apa okay. yang pemeriksa selalunya akan buat macam saya tanda dekat sekolah pun yeah. uh, kita akan tengok mana pilihan jawapan tu yang lebih banyak oh okay. jadi pilihan jawapan yang lebih banyak tu itu <laughs> yang kita ambil sebagai jawapan calon Baik. ha jadi dah habis soalan B ni dah refer kepada gambar ni tadi bila dah habis refer gambar jadi soalan C poin di bawahnya lah. Jadi poin yang awal-awal tu mungkin sebenarnya tak ada kaitan lah ha. dia nak cantikkan petikan. Hmm. Ha, jadi terus pergi perenggan yang ketiga. Baik. Dalam kita baca perenggan ketiga tadi kita nak perasan uh, Encik Azman, eh, Encik Azam dia Cik ada Azam. membuat keputusan. Hmm. Keputusan apa? Jadi jika pelajar baca dia akan baca Encik Azam uh, menyertai perniagaan sebagai rakan kongsi namun begitu membuat untuk menyumbangkan modal sahaja dia nak bagi modal sahaja. Okay. Ha kalau pen, ha, pelajar perniagaan selalu tahu ni hmm. ha, kita try kita try siapa ni? Okay, kita cuba ha, tanya ni. Okey cikgu nak cuba siapa? Ha okey a ha, Gan ah ha. Gan Okey. Gan. Gan saya tanya. Yep. Dia nak sertai sebagai rakan kongsi dia bagi modal sahaja. You rasa kenapa dia buat keputusan sedemikian? Sebab yang tu modal dia mudah untuk dapat Ah ha, kenapa dia nak bagi modal je berkaitan perniagaan perkongsian apa tu rakan kongsi apa tu? Yang tu rakan kongsi lelap. Ha. Lelap. Ha okey. Bagus rakan kongsi lelap. Lelap maksudnya tidurlah. Sleeping partner. Ah ha, sleeping partner. <laughs> Mana dia bagi modal saja. Yeah. Jadi Memang dia dah bagi tahu sebagai rakan kongsi. Mm -hmm. Tapi dia tak bagi tahu rakan kongsi apa. Mm -hmm. Dia kata, mengapa ingin membuat keputusan sedemikian. Jadi yeah. pelajar dah dapat bayangkan rakan kongsi lelap. Jadikan tu sebagai jawapan. Jadi, kalau tengok dalam jawapan yang saya sediakan untuk calon, mm -hmm. ha, men untuk menjadi rakan kongsi lelap, kat situ pun dah ada markah. Oh, Jadi okay. kemudian dia ceritakan tentang uh, rakan kongsi lelap ni apa yang berkaitan. Yeah. Jadi begitulah cara jawab soalan kajian kes. Mm -hmm. Ikut urutan jawab. Tengok soalan baca petikan sikit jumpa poin jawab. jawab jadi dekat sini sebenarnya banyak jawapan disediakan dalam petikan untuk pelajar keluarkan tapi kalau hmm. pelajar tu salin semua sebiji ha, dia tak dapat markah dia tak dapat makan sebab dia tak tahu pemeriksa mungkin dapat kesan yang dia pun tak tahu jawapan yeah. sebenarnya <laughs> tapi sebenarnya kalau dia baca betul-betul dia tahu hmm. kat mana nak poin jawapan tu oh. so saya harap pelajar-pelajar saya enam orang ni bersama pelajar yang lain di rumah boleh skor kertas uh, kajian kes ni dengan baiklah sampai hujung ni mungkin dia akan fikir sikit. Jadi soalan yang akhir kena fikir tu boleh top up hujung-hujung masalah. Yang penting jawab dulu semua soalan dengan baik. Kemudian bila ada masa lagi boleh top up top up lagi jawapan. Yang penting jangan tak cuba jawab langsung Ah ha, jangan tak cuba, jangan ha. biarkan kosonglah ya, untuk soalan. Bila-bila lagi soalan ini. yang terakhir itu sebab okay. soalan kebat Soalan Soalan terakhir ha. tu soalan kebat lah. Hmm. Tapi apabila soalan terakhir tu empat ke lima ke kalau lima belas awal dia dah score hmm. sepatutnya dia dah selesa dah tu. Oh, okay. Okay, jadi tips untuk pelajar-pelajar score hmm. minit akhir. Cuba tengok jadual score. Sorry. Jadual score ni di mana kedudukan anda. Okay. Pelajar semua untung perniagaan ni Afiq sebab kita hmm. dah ada carry mark Afiq. Oh, Kita dah, dah, ada dah buat kerja khusus. Oh, dah ada kucu -kucu kerja khusus pelajar ni dah buat betul-betul fight hari tu... ...daripada bulan 4 mm -hmm. sepatutnya sampai bulan 8. Tangguh yeah. sampai bulan 11. Tangguh lagi sampai awal yeah. tahun ni. Yeah. Jadi kebanyakan pelajar hampir perfect lah buat kerja khusus tu. Mm. Jadi kalau lah contoh pelajar tu bermasalah kerja khususnya... ...dapat sehingga 14 markah ke... ...dia masih lagi boleh kerja sehingga C, sehingga kredit. Saya tak mm. nak dia sekadar lulus. Kerja sampai kredit. Bagaimana mm. dia nak kerja kredit ni, Kertas satu tu... Cuba skor 26 per 40. 26 per 40 maksudnya dia wajarannya ialah 13%. Baik. Untuk kertas 2 ni, dia nak dapatkan sekurangnya 23 per 60 ni. Bahagian A per 50 tadi, saya nak dia skor 20 saja. Bahagian B, daripada 30 markah, cuba dapatkan 10 markah. Dan kajian kes yang kita nampak macam senang ni, Afiq pun dapat berapa markah dah tadi. Yeah, dapat ha, saya lah. nak dia 8 je. Oh. 8 per 20. Bila total up semua ni ada lebih 38 per 100. Mm. 38 per 100, Fik. Belajar 2 tahun lebih takkan tak boleh dapat. Kan tak boleh dapat, rugi. Ha. Jadi 38 per 100 dia dapat. Bila wajaran 60%, dia akan dapat 23%. Mm. Tambahkan 3-3 kertas ni, dia dapat 50%. Oh, dah 50 okay. walaupun dia kata macam susah aje perniagaan ni. <laughs> ha, dia dah boleh nampak kat sini. Jadi pelajar-pelajar yang enam orang ni kamu memang bukan kategori kategori yang ni. Kamu kategori yang bawah ni. Ha, ah, ah, ha, dia ini ramai pengetik. yang dapat 20 markah tu. Ah jadi tengok bagaimana nak dapatkan single 81A. Tapi mm. saya tak nak 81 fake. Saya minta dia A+. Yeah. Sebab so, saya cakap ni kalau dapat A+ saya bagi seorang rm 50 Wuh, saya ada 24 dia. orang. Saya Kalau nak 20... 20... lah isu ni. Ala mak. Saya <laughs> jawablah. Kalau juga. 24 orang dapat A+, ah kali 50, tak apa saya kata. Hmm. Ha, saya jual lah sport rim ke apa yang patut. Ha, mana yang boleh lah. Tak ha. apa cikgu ha. boleh jual exhaust <laughs> tu. Ha, itulah. Kita jual exhaust ke. Ah ha. ha. penting kita nak pelajar-pelajar tu cemerlang. Ya, yeah, baik. Ah ha, dia rasa puas hati dengan jawapan okay. dia. Okey. So baiklah jadi cikgu, selesailah kita punya latih tubi pecutan akhir untuk subjek perniagaan yeah. hari ini, cikgu. Okey sebelum kita mengakhiri uh, episod untuk subjek perniagaan hari ini cikgu ada tak kata-kata akhir tip sebab hari Selasa ni mereka nak jawab okay. dan waktu pagi betul cikgu ya betul hmm. jadi uh, harapan saya untuk semua pelajar untuk enam orang pelajar dan baki pelajar, pelajar, pelajar yang lain yeah. termasuk juga pelajar-pelajar di rumah uh, beri perhatian kepada semua topik sekarang ni buat je latih to be objektif tu dengan baik. Okay, mm -hmm. jadi ada dalam kalangan pelajar-pelajar ni merupakan calon uh, paper terakhirlah untuk perniagaan. Jadi jangan akhiri paper perniagaan ni dengan perkara-perkara yang tidak baik. Saya tak nak ada kalangan kamu yang membuat perkara yang tidak baik sejurus tamat kertas peperiksaan perniagaan ini. Yeah. Seperti mana yang kamu tengok sebelum ni, saya tak nak berlaku itu Mungkin ada dalam kalangan pelajar saya ni pelajar yang Cina... ialah paper terakhir perniagaan pelajar muslim masih ada tasawur islam hmm. jadi tak apa dia boleh fokus untuk tasawur jika ni paper terakhir pastikan penghabisan tu dengan baik buat dengan baik untuk kertas 1 dan kertas 2 sabar sehingga 12 15 masa terakhir buat yang terbaik supaya bila kamu keluar kamu kena ingat habisnya SPM ni sebenarnya kehidupan sebenar tu baru bermula hmm. ah ha, baru dia tahu hero tak hero bila nak pergi ke dunia luar betul ah ha, betul kan yeah. jadi semua pelajar Tolong jadikan SPM yang tahun mencabar ini sebagai satu keputusan yang baik yang kamu akan terima dalam mungkin dalam bulan lima atau bulan enam keputusannya. Yep. Saya tak nak kamu menangis semasa itu sebabkan sedih tapi hmm. biar menangis sebab gembira mendapat A plus perniagaan SPM hmm. 2020. Ya yeah. jom jadikan sesuatu perkara itu unexpected ha, kemudian Tung. make yourself from zero to hero. Baiklah. Jadi sekarang ni kita dah mengakhiri episod untuk subjek perniagaan dan saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Hamzi, Cikgu Muhammad Hamzi bin Ismail dari uh, SMK Raja Jumaat Port Dickson. Bismillahirrah. Apa dia? Ada pensyarah saya dari UUM pesan okay, untuk calon-calon yang dapat A perniagaan ni, ha? kami menantikan kehadiran anda di sana. Wah! Wow. Universiti Utara Malaysia. Baik. Okey. <laughs> jadi kepada pelajar-pelajar perniagaan sebab saya pun pelajar perniagaan juga. Okey, <laughs> okay. baiklah. Jadi saya nak wish you guys good luck semua dan kepada pelajar-pelajar uh, SMK raja Jumaat port design. Do your best hari Selasa ni okey. Uh, mereka ada paper juga hari Senin ni. Uh, ada bahasa Cina. Uh, bahasa Cina dan juga tasawuf Islam yang Tasawuf bayi... Islam minggu depan. Lambat lagi. Oh, minggu depan lambat A. lagi. Uh, itu paper A minggu depan. Okey baik. Nah. Jadi kepada pelajar-pelajar bahasa Cina boleh fokus dulu bahasa Cina kemudian skor untuk subjek perniagaan dan juga pelajar-pelajar di rumah. Baiklah jadi kita mengakhiri episod pada kali ini. Uh, semoga apa saja yang dapat dikongsikan dalam Road to Success dapat memberi manfaat dan juga anda memudahkan anda semua untuk menjawab sewaktu peperiksaan nanti. So, I wish you guys good luck. Kita jumpa lagi semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Bye. Assalamualaikum. Bye. Bye. DDTV KPM Dengan ini mendoakan kepada anak saya dan juga semua calon SPM yang akan menduduki dan menjawab kertas subjek perniagaan pada hari Selasa bersamaan 16 Mac 2021. Didoakan semoga dipermudahkan dan beroleh kejayaan cemerlang dalam peperiksaan. Sentiasa mendoakan anak dia dan calon SPM yang akan menjawab kertas perniagaan pada hari Selasa bersamaan 16 hari bulan 3 tahun 2021. Semoga dipermudahkan dan dikurniakan kejayaan.